subscribe, tekan loceng dan share. Okay, kita sekarang dekat Kota Baru, kedai-kedai kecil-kecil macam ni. Tanya anak tudung. Cik, anak tudung ada tak? Tak ada. Tak ada? Okay. Cik, anak tudung ada tak cik? Anak tudung? Anak tudung? Ha, ada? Tak ada? Okay, tak apa. Tak ada pula kat sini. Ha, rasanya kena pergi kedai butik-butik lah. Ada deh. Tak ada B. Ha? Angkat B barang. Tak ada. Tak ada. Tak ada apa? Anak tudung lah. Ada. Okay, cari betul-betul kedai tudung. Jom. Masih lagi misi macam anak tudung. Cari anak tudung. Tak ada lah, saya kena pergi macam bazar-bazar tu lebih. Kan? Kat Tesco tu ada, tapi confirm jam kat sana kan? Ni aku apa dah. So, kalau masuk sana sempat. Tak sempat, you shoot pula. Nak shoot kau 5. Itulah, tak apalah, cari dulu kat sini. Sopir dulu kat sini eh, kat belakang sana. Ternampak tu ada pusat tudung. Sini ada kot? Ada kot. So, kena pergi survey tengok lah. Turunlah tengok. Tapi jalan depan tengok. Okay, turun lagi, turun lagi. Tengok ada ke tak, okay? Satu ada satu. Lagi. Lagi. Ha, boleh lah satu yang nak lag. Okay. Cukup? Cukup. Okay. Terima kasih. Beli ya. Okey, ada. So sekarang ni nak cari pin pula. Okey. Supaya ada. Suami mesti happy. Tak payah nak pergi jauh-jauh. Mesti senyum. Ada. Ada. Ngam. Tapi pin tak ada. Nantilah kita cek pin. Let's go. Let's go. Okay, settle dah misi kita hari ini. So, cari apa lagi? Pin pula, okay? Besok pin kita besok kita post yang pin hari ni. Korang tengok mencari anak tudung. Okay, thank you for watching. Okay, okay. Kita tengok depan tu. Ada external lama. Okay. Ya, yeah, baby. Baby jadi turis. Okay. Istana Jahar. Ni I pernah pergi ni, bila bawa I bawa apa ambil gambar kat sini. Istana Jahar. Istana Jahar. Oh, ni cantik ni. Boleh masuk tak? Okay. Cantik ni. Dalam dia. Dia tidak dibenarkan masuk. Tidak dibenarkan ambil gambar eh. Pagar tutup terus tu. Tutup keliling tu. Oh, tadi sempatlah kita tengok sikit kat dalam tu. Tak nampak apa. Faham. Patutnya pusing dia sekali. Dia tengah buka tu, kita zoomkan sikit. Tu kata lama-lama dalam tu. Mana? Ni istana batu ni. Mana? Baru cakap kiri kan ni? Ni, kiri ni. Kiri ha. Istana batu. Ni makan-makan ulam kat sini kanan ni. Oh, ni sedap ni. Kampung Kraftangan. Oh, ni mesti ada tempat-tempat beli pin ni kat sini. Dari Masjid Masjid Muhammadi. Masjid Muhammadi. Oh, ni ada ni kat sini. Kau cuba boleh songkok ni. Boleh tu, ada songkok ni. Oh, yes, tapi alah berhenti jap ni. Kita keluar kejap. Kat sini, kat sini mesti ada confirm. Confirm ada songkok lah. Dan juga pin ai. Pakai kat tepi tu boleh. Sekejap ya, sekejap. Ni apa ni baby? Masjid Muhammadi. Masjid.
Cantik masjid dia, masjid lama. Dia baru cat eh? Nah, nampak macam baru cat. Tu dia. Okay. Jam masih lagi jam eh, masih lagi jam eh. Mana-mana rancak, rancak jamnya. Memang rancak sangat ni jam dia ni. Kadang-kadang orang nak tengok juga POV macam mana kita menghadap. Ha, kat sini ada ni confirm. Confirm dia nak berhenti kat sini. Ha, berhenti kat sini tapi ni. Berhenti jam ni. Ingat apa? Nak jalan-jalan berhenti ni. Tak boleh kat sini. Tak boleh. Nak parking betul-betul lah nak berhenti. Ha, ni ada songkok-songkok tu. Boleh ni. Parking kat tempat luas tu. Banyak macam baby kena ni, baby kena beli kurta hitam. Macam dekat Arab ah. Ha, best ni. Baby kena beli kurta hitam sebab ada baju warna hitam nak pakai satu. Kurta hitam. Oh, seronok tengok. Oh, tu tu tempat bakar nak beli. Semua nak beli. Tempat bakar Arab tu. Mana? Dekat sini lah. Boleh je kita pergi. Turun kejap. Ha? Boleh. Okay. Sekejap lah. Saya turun cari tongkok sekejap. Lepas tu kita gilih-gilih. Tak nak. Dah pergi sekali. Masalah tak boleh parking sini, Pi. Apalah, pergilah. Nah. Tak boleh parking. Tak boleh parking. You wait here. Cari lah kurta hitam untuk baby. Kalau kuta? Ada. Kurta? Kurta tak rendah lagi. Bye. Shalom. Shalom. Macam tu je shalom. Shalom. Jom. Bye sayang. Dah, tutup. Tengok. Kecil kot, ambil kena XL. Ambil XL lah, lalang kan. 65, okey. Ha, boleh lah, jalan je. Support orang berniaga. Ambil XL eh, besar sikit. Tapi macam besar ni kan. Ha, tu lah, saya turun. Sekejap. Alright. Kita dekat Kota Baru. Kau tengok jalan Kota Baru, geng. Tengah berhenti tepi jalan ni, Mona tengah beli apa? Kurta kat sana. Kota Baru ni satu negeri yang orang cakap apa? Negeri Serambi Mekah. Ini adalah kawasan pelambangan bagi Kota Baru. Kau tengok ini, kau tahu ini Kota Baru. Istana Balai Besar, pusat kraftangan kat dalam sana. So, pasar Siti Khadijah, terus museum, Tambatan Diraja, belah sana Sungai Kelantan. Okay, belah sana Sungai Kelantan. Dan dekat belakang aku ni adalah Masjid Muhammadi. Masjid Muhammadi, kat tepi-tepi masjid tu banyak gila orang berniaga, geng. Meniaga songkok, meniaga kupiah. Aku tengah cari kupiah. Apa? Songkok. Cari songkok tapi songkok pula tak ada yang aku nak. Aku nak yang songkok yang boleh lipat, kalau boleh dah ada lubang-lubang kat atas tu supaya tak panas lah. Okay, you tak akan mas eh? Kat Kelantan saya lupa. Saya rasa saya kalau pakai tudung, saya kena beli yang mask tudung tu. Sebab susah. So dapat yang kita beli? Dapat kurta. Kurta RM70 tadi kata RM65? RM65 lain. Dia salah tengok. Ini kain elok sikit. Alright. Okay lah, okay. Support abang-abang berniaga. Saya cakap mana abang nak. Kenapa abang kita tak turun? Apalah. Okay. Sebab ada, mantap. Ada baju warna hitam dia tak ada. Okay, jom. Alright. So jom kita pergi. Ai kalau dah pakai macam ni, ai dah nampak macam perempuan Arab. Ya Arab, Arab ni, Arab ni. Kan. Kau nampak juga telinga tu. Jajak-jajak tarik-tarik. Yah. Itu. Untuk aurat dengan sempurna. Jap, tarik sikit. Kau nak mana giring kau ni? Ha? Oh, kat sini mesti ada tu. Ha, baby berhenti kat sini. Kat sini ada pin. Ya. Yeah. Ha. Atas tu. Pusing je lah. Sementara saya pergi cari pin. Ada air kelapa. Kak puasa air kelapa, Sen.
Boleh ke? Boleh. Okey. Baby, stop. Woi, nak berhenti ah. Kuih-kuih ke? Saya suka ni. Jom kita tengok apa ada. Ni pakai mask ke? Kalau pakai tudung susah ni nak pakai mask. Macam mana? Jom. Masa tu tu? Yelah, nak pakai ni. Okay, let's go tengok apa dia. Just macam meriah je kat situ. Kuih ke apa ada kat? Ya. Jalur mah dengan gapa mak saya? Bertanya. Apa? Jalur mas? Jalur mas. Jalur mas. Apa saya? Boleh ya. Boleh ya? Okey, boleh ya? Lebih kecil lah. Banyak sangat dia. Okey. Ini apa ni? Okey. Hai, nama kau apa? Namo. Tiba, betul tak? Isha. Apa? Isha. Isha? Haa, duit raya. Pakcik kan bagi duit raya. Ini duit. Ini apa? Dengan apa? Korean? Dengan sambal, sambal. Ada sambal? Tak nak lah. Oh, panas. Hai. Apa kat aku? Mana ni? Pusing one round. Tu tanya. Tak tahu lah sekejap. Kena tengok ada tak? Mana tak ada? Kenapa tak ada? Ada. Cuma tanya ni. Pintu dong ada? Pintu dong. Kata mana? Bazar ke mana? Tak ada lah.
Okey, terima kasih. Tak ada lah pula. ETC card is not inserted. Okay lah, kita cari tempat lain lah, hari lain je, okay? Okay, baby, siang sayang. Kita cari hari lain lah. Okay, ini boleh masuk dalam tu rasa. Masuk. Ini adalah Bazar Siti Khadijah. Pasar Siti Khadijah. Pasar. Ini ada kedai-kedai emas kat sini. Banyak kedai emas kat sini ya. Kat sini penuh. Okey, kat sini penuh kedai-kedai emas. Nak cari pin ni dia kena pergi kedai-kedai dalam kedai pasar ni banyak pin kot. Ya. Ha, dalam ni apa pun tak ada, semua benda ada. Ya, ada orang yang jual pin saja. Ni shopping mall legend ni Patah Timur ni. Mana ni? Ha, tu. Daripada ais sekolah sampai kecil sampai sekarang dia maintain nama Patah Timur kat. Ada apa kat dalam tu? Macam-macam. Mall, yeah? Baju. Mall kira dulu cik-cik sini lah kita beli. So ni kanan kita Pasar Siti Khadijah. Ni ada kot pin-pin kedai-kedai macam ni. Kedai kain, kedai pakaian ni. Okay lah, macam ni lah orang Kelantan ni. Ni pun ada, ni juga kan? Mall. Mall apa ni? Pasen. Khadijah. Boleh masuk dalam lah. Banyak tu kedai emas. Semua kedai emas kat sini. Allah. Terus penat lah tadi keluar rumah. Macam campur longan pun ada. Tu longan besar. Yes, baby. Betul. Yeay, berhenti lah. Longan dia memang sedap weh, sumpah. So, dia pergi turun tu? Okay, bye. Ni bazar. Ni adalah kalau pin you nak tu. Yalah, tapi macam mana nak ni? Kat atas dia, kat naik kereta pun boleh tengok. Interview. Right. Macam inilah cerita dia. Dua jam naik kereta. Kau, Kelantan. Ini belum semua balik raya lagi. Ini ke? Mustang saja kat sini dah macam kereta Sagar. Banyak gila. Apa ini yang kereta kedai kami kan? Kat sini kan? Bukan depan sana. Mustang lambat kat sini. Semua orang beli Mustang. Alright. Macam inilah dia keadaannya. Kelantan tengok depan. Nak lepaskan traffic light ni, aku tak tahu dah berapa kali tekan brake, tekan minyak. Traffic light ni dah merah balik. Jam. Pack. So, kalau korang yang balik kampung tu, balik Kelantan, korang bila nak keluar masuk ke KB ni, korang kena fikir 267 kali. 2676 kali eh. Fikir nak masuk ke tak dekat KB. Ni belum lagi ramai-ramai balik ni. Ini belum lagi ya, sebab kita ni baru 24 hari bulan. Macam inilah keadaan dia. Kau bayangkan kalau kata lagi 2-3 hari nak raya, confirm memang sadaqallahul azim. So, traffic light ni pun dah dekat setengah jam. Tak jalan lagi. Potong-memotong. Kita tak nak masuk sini stadium. Tak boleh. Sana kalau cepa tu lagi jam. So ni kita masuk sini, kita akan potong kiri, masuk ke hospital, masuk ke Jalan Bayam. So kita potong dari situ.
pergi ke lokasi Mona shoot. Memang sangkut jam je lah jawabnya. Mantap. Zing Fu Tang. Zing Fu Tang, Zing Fu Tang. Bawal. Cuba bawal kot. Tudung bawal. Jam lagi. Nasi sup perut air, nasi daging bakar. Dulu ada kat area sini nasi lemak kat Wok tu, yang apa kat sini dulu kat tempat yang sekarang ni. Dulu ada kedai nasi lemak kat Wok. Dia makan dengan apa, paru goreng. Tak tahu kedai tu kat mana sekarang ni. Kalau korang tahu kat mana nasi lemak kat Wok kat sini dulu, korang boleh kau bagi tahu aku. Mana kat sini? Dulu kat sini, kat dulu bangunan ni tak ada ni dulu ni. Bangunan ni tak ada semua. Dia adalah satu kedai jalan ni nasi lemak kat Wok. Kalau korang tahu kat mana kedai tu sekarang, bagi tahu. Aku teringin nak makan nasi lemak paru dia. Memang sedap gila. Okay. Okay. Jumpa kita lagi lah. Stress.